Human metapneumovirus. Apa tu? HMPV. Yang sekarang semua orang sebut HMPV, yang kena apa? Yang ada batuk, sesama, sakit tekak, and then demam. So jadi, okay, benda tu dia dengan COVID-19 tu dia macam lebih kurang je. Cuma perbezaan pada COVID-19 dia ada kehilangan deria rasa, deria bau. Tetapi HMPV tak adalah yang tu. Dan HMPV ni penyakit yang datang bermusim. Macam COVID dia lain, dia datang sekali datang dan dia dah tempoh yang lama kan. So lepas tu jadi kita boleh elak tahu benda tu, ataupun kalau kita dah terkena, kita boleh memendekkan tempoh sakit kita dengan cara meninggikan imun sistem kita. Tapi selain daripada itu, kita tetap kena menjaga kebersihan kita lah. Contohnya kita kena sentiasa basuh tangan, selalu mandilah. Kalau kita keluar balik rumah terus mandi. Lepas tu banyakkan minum air. Ramai orang leka bab tu, pakai penutup muka. Dari sudut pengambilan pemakanan tambahan, vitamins, kita kenalah tinggikan imun sistem kita melalui pengambilan vitamin C. So selain daripada tu, kita ada nutriferon. Okay, nutriferon ni lah yang paling tinggi dengan imun sistem kita. Dia jadi macam imun booster lah, imun booster. Okay, nutriferon ni dia punya salah satu bahan utama dia adalah biji labu. Dia sedap lah, maksudnya dia sedap. Okay, daripada tu kita ada zinc. Okay, zinc ni pun penting, especially orang yang dah ada batuk. Sebab zinc ni memang dia akan bantu mengurangkan batuk tu tadi. Dia akan bunuh kuman batuk tu tadi. Dan dapat tak sesuatu? Kalau nak, hubungi bonda.